Assalamualaikum dan salam santan dari saya, Host anda, Tira. Uh, kembali lagi kita dalam podcast, di sebalik nama ada jiwa. Uh, mesti familiar kan muka saya kan? Ha, korang kan pernah jumpa saya di siri satu. Okey, sekarang saya bukan jadi panel tapi saya jadi host anda. Okey, untuk uh, seperti yang anda tahu, uh, siri lepas kita telah membincangkan jenis-jenis uh, karya yang telah dihasilkan oleh Rahimi dan Zahari. Bagi siri ini, kita akan membicarakan tentang uh, jenis apa karya yang dihasilkan oleh Rahimuddin uh, Zahari Okey, untuk panel kita hari ini saya bersama dengan uh, panel kita iaitu Sarah Hai. dan Wani Hai Semangat ya korang hari ini Mestilah semangat, semangat. Ya. Tak sabar tu nak bercakap dan bercerita tentang Rahimuddin kan Betul Okey, pada hari ini kita akan membincangkan, menganalisis dan merungkai apa karya yang dihasilkan oleh Rahim Mideh ni? Kita akan tengok daripada segi aspek pemikiran, latar budaya, estetika dan cara penyebarannya kepada masyarakat. Dah ready ke semua? Mestilah wow. ready. Banyak ni kita nak rungkaikan ni. Okay, kalau dua-dua dah ready, tanpa melengahkan masa, jom kita selami karyanya. Seperti yang kita semua tahu, Rahim Mideh ni telah menghasilkan Uh, 20 buku solo dan 60 buku bersama dengan tokoh yang lain. Tapi kita nak tahu apa yang karya yang dihasilkan oleh Ramidil ni. Okey. Jom, saya nak minta um, Sarah dululah boleh? Boleh. Berceritakan. Okey. Jadi sebelum tu saya nak tanya host lah dulu. Adakah host tahu karya Rahimi Jan Zahari ni dia ada keluarkan di kebun satu Uh, Hmm, nak saya jujur ke? Eh, jujur, <laughs> tak kalau <tahu laughs> <dah, laughs> Tak. Okey. Okey, <laughs> okay, jadi hari ini ni saya nak bagi tahu tentang uh, karya Rahimi dan Zahari yang terkenal iaitu buku di kebun katun istiwa. Oh, oh. Buku ni dia menceritakan tentang keindahan alam, budaya dengan hubungan sesama pencipta. Oh, faham? Um, apa daripada segi pemikiran, latar budaya dan cara penyebarannya kepada masyarakat? Banyak tu soalan tu. Ha, <laughs> kalau boleh ringkaskan dan bagi uh, saya dan penonton-penonton uh, faham. Okey, dalam uh, pemikiran buku di kebun ni, dia mengungkapkan rasa cinta akan alam sekitar dan tradisi pada masyarakat dahululah. Uh, dia juga memberi kesedaran tentang kepentingan menjaga alam sekitar supaya masyarakat tidak buat punah, supaya generasi di hadapan tu nanti akan tengok keindahan alam. Jadi semua dapat merasa keindahan alam sekitar. Oh. Lepas tu, kalau nak tahu dulu masyarakat dulu kan dia bagi isi dengan kuku rapat sangat dengan alam sekitar. Oh, faham? Jadi sebab itulah diorang ni mementingkan kepentingan alam sekitar. Bagi um, supaya benda ni dia mengekalkan alam sekitar Jadi uh, Rahimuddin Zahari ni dia pernah mendeklamasikan puisi ni juga Kepada umum apabila dia join program-program sastra ha, Jadi semua orang pun tahu hmm. tentang puisi ni Jadinya dia ni nak mengaitkan masyarakat dengan alam sekitar lah ah, yeah, Nak betul. bagi apa kata supaya uh, masyarakat ni cinta, Ah suka betul. Jaga alam sekitar. Oh, ni. itu satu karya. Ah. Ada lagi ke? Tu karya puisi kan? Ah ke? betul. Ah. Jadi, Wan ni, awak ah. ada tak karya puisi yang boleh share dekat penonton? Ah itu baru satu. Nak dengar lagi tak? Nak, nak, nak. Okey, apa ah, nak baca? Sehelai daun kenangan tak? Hmm. Saya pernah tengok dalam Google tapi tak tahu secara mendalam. Boleh walki terangkan? Oh boleh. Okey. Selai daun kenangan ni mensahihkan segala rasa kecintaan dan kerohanian diri secara harmoni. Okey. Buku ini menceritakan tentang kenangan yang menandakan kehidupan hanyalah sementara bukan kekal selamanya. Okey. Dan zahari ni menggambarkan perasaan sedih terhadap apa yang telah berlaku termasuk kenangan lama beliau. Hilangan isan, kesayangan dan kekurangan nilai-nilai dalam kehidupan. Dalam karya ini, okey, nilai kekeluargaan amat dititik beratkan aa, kerana ianya akan menjadi suatu kenangan. Okey. daun aa, kenangan ni, masyarakat digalakkan meluangkan masa bersama supaya kenangan dapat diciptakan sementara. Okey. Sebab itulah Rahimi di terbitkan karya ini dalam bentuk puisi. Oh, uh, supaya pelajar-pelajar di Malaysia dapat dijadikan sebagai panduan uh, dan boleh mengambil pengajaran dalam puisi ini. Oh, kiranya dia ni buat puisi ni bukan uh, terhadap satu aspek je. Aspek uh, alam sekitar, aspek uh, kecintaan, kasih oh. sayang kan. Tapi Rahim Iden ni kan, dia bukan setakat puisi je Dia oh, ada, ada juga ni. antologi cerpen, ya. novel, banyak, memang banyak karya dia Faham? Jadi, uh, ada ke cerita Bukil Sarah ada ada Ada, ada Nak-nak? Okay. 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 Ada satu buah buku ni, dia berkongsilah cerita penulisan bersama dengan Jaafar Taib Oh. Dalam penulisan dia, dia menceritakan tentang Sang Kancil dengan Pergi Buta Pernah dengar tak? Cerita macam tu? cerita zaman dahulu je ha, Betul, dia oh. cerita dongeng tau ha. Ha. Cerita ni dia mengisahkan tentang Sang Kancil ni ha? Dia bijak sangat uh, menyelesaikan masalah Sebab apa tau? Sebab dia ni dihina oleh monyet sebenarnya Lepas oh. tu dia rasa geram Dia macam nak balas dendam balik lah Tapi... Dia macam nak bagi pengajaran juga lah ha. Jadi so Waktu dia tengah fikirlah Cara penyelesaian dia tu Dia pun berlarilah dalam hutan Kan lepas ha. tu tiba-tiba dia nampak lah harimau Harimau ha. ni pula apa lagi Kenal-kenal lah dia kan pada betul, betul. berkuasa Dalam ha, tu betul. Jadi harimau ni Dia nampak sang kajis mestilah dia kejar Takkanlah ha. dia tengok Adil <laughs> lah kan Mestilah dia kejar ha. betul kan Lepas tu dia kejar tu nak jadikan ceritanya, sang kancil tu pun jatuh dalam perigi. Ah. Tapi dia tak berhenti sampai situ je. Dia ah. fikirlah dah, dah dah terperangkap dalam perigi. Betul lah fikir cara nak keluar. Betul. betul? Ha. Jadi dia pun mulalah buat sesuatu suara. Suara supaya menarik perhatian segala si rimba dalam ha? hutan tu supaya semua pemasuk sekali dalam perigi tu. Oh. Ha, oh. Tapi akhirnya akhirannya macam mana? Ha, sabar dulu. Oh, ada lagi. Oh, Okey, saya tak sabar dah ni. <laughs> ha, jadi bila dia buat suara, ha? semua uh, semua haiwan tu semua tertarik. Jadi semua pun masuk gajah. Uh, harimau pun masuk sekali. Oh, oh, oh. Lepas tu nak jadikan cerita lagi, dia boleh berjaya keluar tu sebab apa? Sebab ada haiwan yang kacau gajah Sampaikan sang kucing naik atas gajah Dan dia pun boleh keluar daripada peliti Haa bijaknya tu lah, kan? ha. Oh hebat eh Rani Haa ha. kiranya dia macam kisah dong kan Tapi ya, uh, penuh dengan mesej-mesej yang tersirat Betul hmm. Jadi dikeluarkan cerpen ni Supaya semua peringkat umur boleh baca Tak kira lah kanak-kanak, dewasa, orang tua Pun oh. oh. boleh baca Faham? Ha. Ah. Eh, saya sukalah dengar karya-karya Rahim Midian ni. Ada lagi tak? Hmm, saya rasa sampai tu je kot kalau kita nak cerita eh. Stok, tak habis. Alah, tak apalah. Ke? Nanti kita akan bicara lagi tentang ini. Okeylah. Uh, terima kasih kepada Sarah dan Wani atas perkongsian pada hari ini. Um, terima kasih kepada penonton-penonton juga kerana setia mendengar podcast kita sehingga habis. Bye. Bye. Habis. Bye.